Puisi pembangkit semangat pejuang kemerdekaan. Jom dengarkan. Di atas robohan Kota Melaka, kita dirikan jiwa merdeka. Bersatu padulah segenap baka, membela hak keadilan pusaka. Pendek je, 4 baris je kan. Tapi cukup berbisa sampai boleh buat penjajah rasa terancam zaman dulu. Selalu kita dengar sajak panjang-panjang masa bulan merdeka kan. Tapi yang satu ni impaknya memang berbeza. Puisi ini dicipta pada tahun 1946 masa kemuncak semangat orang kita nak tuntut kemerdekaan. Hasil tulisan tokoh hebat Dr. Burhanuddin Al-Hilmi. Orang selalu panggil puisi ini Di Atas Robohan Kota Melaka atau Jiwa Merdeka. Walaupun cuma ada 4 baris rima macam syair, tapi ayatnya memang betul-betul bakar semangat. Cuba dengar dan hayati. Di atas robohan Kota Melaka, kita dirikan jiwa merdeka. Bersatu padulah segenap baka, membela hak keadilan pusaka. Mendalamkan maksudnya. Mesej ringkas tapi tajam. Dia nak beritahu walaupun sejarah agung Empayar Melaka dah lama runtuh, tapi dari sisa runtuhan sejarah itulah kita kena bangkit dan bina balik jiwa yang betul-betul merdeka. Tak ada maknanya kalau negara merdeka tapi jiwa masih tunduk. Sampai hari ini pun pesanan supaya kita bersatu pertahankan pusaka ni masih sangat relevan. Lepas ni kita tengok pula puisi indie pula macam mana. Jemput follow, like dan komen dulu video ini dan share.